Itu dia sakit kepala, jangan ambil mudah. Tapi Syirah sakit kepala ke sekarang? Uh, sakit badan. Sakit badan, oh, saya pun sakit <laughs> belakang. Okey. Ini bukan yang kita nak bincangkan. Apa yang kamu nak bincangkan bersama dengan anda adalah tentang sakit kepala ini? Dan saya kira mungkin ramai juga dalam kalangan penonton yang kadang-kadang memang rasa sakit kepala di mm. bahagian belakang, depan, tepi kanan ataupun kiri. Kita sendiri-sendiri kadang-kadang kita sendiri di-diagnose lah kan? Mm. Eh, ini migrain kot ni? Eh, ini ini kot, penat ini kot ni? Penat kot. Ini eh. banyak ini tengok telefon pun. <laughs> ini banyak buat editing ni. Ah, tapi sebenarnya tak boleh kita ambil mudah tentang sakit kepala ni Syirah. Betul-betul hmm. dan itu yang kita nak bincangkan sama dengan dua panelis yang kita bawakan pada hari ini di sebelah kanan kalau kita boleh mulakan dengan Dr Lim Pohin iaitu selaku pakar neurologi Hospital Pakar KPJ Ampang Putri sihat doktor sihat Okey bagus dan di sebelahnya pula adalah puan Azlinda Tan Zaiditan katanya akan berkongsi dengan kita kata orang pengalaman sakit kepala beliau dan baiklah Fiza okay. kalau boleh saya buka okay. perbincangan kita pada hari ini sebagai permulaannya kita bercakap tentang sakit kepala ini doktor kenapa apa yang boleh dikatakan punca kepada sakit kepala itu Okey sakit kepala ni bukan satu nama penyakit okay. tapi gejala okay. ya so bila awak ada sakit kepala ini adalah tanda mungkin kepala atau otak awak terganggu oleh suatu benda. Uh -huh. Biasanya kita akan mengklasifikasikan dalam sakit kepala biasa okay. di mana kita panggil primary headache uh -huh. ataupun secondary headache sakit kepala sekunder. Uh -huh. Okay, so dalam kes pertama sakit kepala biasa ada seorang yang ada otak yang normal tak ada apa-apa yang berlaku, uh -huh. tapi oleh kerana ke, ada gangguan misalnya Cuaca panas, stres, you nafas know, terlampau, awak mungkin akan rasa sakit kepala. Okay. okay, so yang itu kita tidak ada kerisauan sangat. Mm -hmm. Rawatan dia lebih sekadar untuk uh, membantu kurangkan gejala dan juga kalau boleh kita boleh elakkan sebab-sebab dia kena sakit kepala. Okay, yeah? mm -hmm. tapi yang lebih penting ialah kalau awak ada seorang yang ada suatu benda yang berlaku dalam otak, mm -hmm. misalnya Uh, barah dalam otak mm -hmm. okay. Malangnya 2 per 3 Lebih kurang 2 per 3 Daripada orang yang ada Barah otak Tak ada gejala sangat mm. Tapi kalau awak ada gejala Sakit kepala Dia berpanjangan Dia datang tiap-tiap hari Dan awak mungkin lebih tua Benda ni ialah satu tanda Awak mungkin kena ambil berat okay. yeah. So biasanya benda-benda macam uh, Barah otak ada setengah orang akan ada uh, keradangan saluran darah dalam otak kita panggil vasculitis. Uh -huh. Ada setengah orang akan ada misalnya uh, pendarahan dalam otak. Uh -huh. Okey, misalnya selepas uh, uh, kejadian pendarahan kerana darah tinggi uh -huh. ataupun ada setengah orang yang ada barah otak yang tiba-tiba berdarah. Uh -huh. So semua ini kita panggil uh, secondary headache atau sakit kepala sekundar. Mm -hmm. So, yang ini ialah uh, sakit kepala yang kita lebih risau. Okey. Doktor kalau saya nak mencelah sedikit sebelum kita tanya kepada Puan Azlinda. Kalau doktor cakap tadi tentang sakit kepala, ada yang ringan, ada yang sekunder dan kita hanya tahu tentang sakit kepala saja. Mm. Tapi bila kita pergi melihat uh, kepada masalah sakit kepala sekunder seperti barah, keradangan, mm. tumor uh, dan sebagainya, adakah ia hanya datang sakit kepala saja ataupun mm. dia datang seiring dengan mungkin ada simptom-simptom ataupun gejala yang lain doktor? Dua-dua. Ada setengah orang kalau sekiranya dia datang dengan gejala yang uh, menunjukkan tanda suatu benda berlaku di sebelah otak. Misalnya uh -huh. uh, kelumpuhan sebelah ataupun kebas sebelah badan. Uh -huh. Yang itu lebih senanglah. Sesiapa pun nampak pun ah ini macam stroke oh. atau pendarahan. Uh -huh. Tapi yang lebih uh, bercabaran uh, ialah bila dia sakit kepala saja. Uh -huh. Baru-baru ini saya ada satu pesakit uh -huh. sakit kepala sahaja. So saya pun Uh, nampak no, rasa ini mungkin sakit kepala biasa. Mm -hmm. Tapi bila saya buat uh, imaging pemeriahan, mm -hmm. nampak ada pendarahan. Jadi oh. so, kadang-kadang awak boleh ada, okay, suatu benda yang serius, tapi dia ada gejala sakit kepala saja. Okay. So, ringan kita tak uh. boleh anggap benda tu tidak serius kalau tak ada gejala selain daripada sakit kepala saja. Okey, okay. ini key point dia Shira. Hmm? Uh, bermakna penonton-penonton kita memang tak boleh ambil mudah yeah. walaupun kita hanya merasai sakit kepala. Yeah. Ini kita nak tanya kepada Puan Azlinda sendiri. lah. Puan Azlinda mungkin boleh kongsikan pengalaman Puan Azlinda Kabarnya Puan Azlinda juga satu ketika dahulu sering kali mengalami sakit kepala sebelum uh, Puan mengetahui tentang sakit-sakit yang lain tu. Mungkin hmm. Puan boleh kongsikan. Yes, uh, saya sakit, start sakit kepala tu setiap hari. Uh -huh macam makan ubat tahan sakit pun dia tak lega. Uh -huh. So pergi klinik uh, masih sama. Uh, saya rasa sakit kepala yang berpanjangan, uh -huh. lepas tu dengan uh, apa? rasa uh, apa rasa yang tak stabil, kita rasa pening pusing. So macam uh -huh. duduk pun kita rasa macam uh, kita nak jatuh. Uh -huh. uh, so saya uh, nak tahulah punca kenapa Uh, saya rasa rasa sakit lah setiap tu hari itu kan, tu kan. Uh, so bila dah tidur rehat pun masih sama juga setiap hari so uh -huh. um, risaulah ah uh, so kita pergi uh -huh. ke dokternlah uh -huh. untuk uh, pemeriksaan yang lanjut okey uh -huh. berapa lama tempoh nak antara sakit kepala uh -huh. tu dengan nak pergi ke doktor tu mungkin kalau seminggu dua minggu kita boleh kita boleh uh -huh. terima lagi uh -huh. tapi kalau dah bertahun-tahun ke macam mana tak uh, dia uh, once kena rasa sakit tu pergi klinik dulu uh -huh. so ambil ubat try ubat dulu. Okay. Lepas itu tak baik juga. Uh, pergi ke hospital lah. Okey. Ha. Selepas pergi ke hospital, pastinya ada rawatan susulan yang lebih rapi dilakukan uh -huh. oleh yeah. pihak hospital yeah, dan betul. juga doktor. Uh, mungkin boleh kongsikan ketika itu. Apa sebenarnya yang menjadi punca kepada masalah sakit kepala itu? Uh, so, uh, bila pergi itu, doktor buat uh, MRI apa semua. So, test. Uh, buat test saya berjalan, apa semua, so yang doktor punya basic uh -huh. uh, apa? check check uh -huh. rawatan uh -huh. tu lah, yeah. uh, so dia tengok saya masih okay lah, boleh buat apa benda-benda biasa tu uh -huh. so uh, MRI result pun uh, okey normal, tak ada pendarahan, semua tak ada lah, uh -huh. so uh, doktor bagi medication, uh, selepas tu Uh, ajar cara-cara uh, tidur yang betul, hmm. apa semua kan. Uh, so, after that dia dah, dah berkurang Dah lah. berkurang ah. lah. Okey, doktor. Okay. Ini uh, bagi Puan Azlinda yang ada mm -hmm. simptom dan nak cakna, uh, segera pergi mendapatkan rawatan kepada mereka yang lebih pahak. Yeah. Tapi sakit ramai dalam kelangan penonton. Mm -hmm. Kita sila cakap dengan diri sendiri lah. Yeah. Kadang-kadang kita yeah. sakit ni, uh, this is okay. Ni. Boleh handle sendiri yeah. ni. Uh, minggu depan lah jumpa doktor. Minggu yeah. depan dah, dah hilang dah sakit tu. Kita pun lupa. Tiga bulan lepas tu, datang pula sakit yang teruk baru kita rasa sakit. Yeah. Dan kadang-kadang kalau sakit kepala ni, uh, bila kita cek uh, sakit kepala, kita cek uh, blood pressure kita, mm -hmm. eh okey normal tapi kepala yeah. sakit. Kalau macam tu bagaimana doktor? Adakah yeah. ada simptom ataupun ada komplikasinya? Yeah. So sebenarnya macam ni, alat yang paling penting untuk kita ada ialah berbincang dengan pesakit. Okay. Nak tahu sejarah dia lah. Okay. Mm -mm. So dalam perbincangan ni kita nak tengok kalau ada apa-apa red flag lah apa-apa yang mm -hmm. uh, bendera merah yang menunjukkan ada kemungkinan mm -hmm. uh, sakit kepala sekunder okay. ya so biasanya uh, apa yang saya dapat uh, daripada pesakit ialah apa penyebab ataupun apa faktor-faktor yang datang sebelum sakit kepala mm. so satu alat yang kita guna ialah satu benda yang kita panggil headache diary-diary sakit kepala okay. dalam bentuk app yang biasanya download daripada uh -huh. Android ke iPhone uh -huh. apa yang awak nak tahu ialah kalau awak sakit kerap adakah apa-apa yang awak buat tiap-tiap hari tu dia melibatkan dia dia menyebabkan sakit kepala tu Okay. misalnya dari segi cara hidup uh, cara tidur kita mm -hmm. uh, pukul berapa kita tidur pukul berapa kita bangun mm -hmm. ramai orang tak cukup tidur dalam you know, uh, kita punya komuniti modern ni sebab kerja ya yeah? so mm -hmm. yang lain tu ialah adakannya pemakanan so ada setengah mm -hmm. orang bila makan coklat dia ada sakit kepala mm -hmm. so oh. kita kena tengok apa penyebab dia mm -hmm. sebab kalau kita gambarkan sakit kepala ni ialah suatu gejala otak awak mungkin rasa tak selesa. Uh -huh. Okey, kita nombor satu ialah nak tahu kalau benda ni ialah benda yang serius. Uh -huh. So kita hanya perlu kita kita perlu buat satu imejan, pengimejan hanya boleh memberitahu sebab uh -huh. apa yang saya kata tadi ada setengah orang yang ada benda yang serius yang sakit sedikit saja. Ada orang yang ada sakit kepala yang teruk uh -huh. tapi bukan serius okay. bila okay. scan. Uh -huh. So untuk saya, Pesakit harus ada satu scan otak mm -hmm. dalam hidup mereka. Kena ya? perlu buat? Eh? Ya, perlu buat dalam hidup mereka lah, mm. bukan setiap so, masa hidup serta sekali, sekali sekurang-kurangnya. Sekurang-kurangnya, uh -huh. okay. Uh, yang kedua ialah biasanya awak kena tengok, okay. Kalau sakit kepala ni dia datang dan hilang, ada kemungkinan cara hidup kita memberi okay. sakit kepala. Mungkin mm. dalam kisah, mungkin kerja kuat, <laughs> ya? yeah. okay. So tetapi ada setengah orang yang ada sakit kepala yang ber yang berterusan setiap hari okey so yang itu ialah pesakit yang kita nak tengok dulu so kalau ada sakit kepala yang berterusan dia datang secara mendadak dia dia tak ada sakit kepala tiba-tiba ada sakit kepala bila dia mula bila dia dah tua orang tu mungkin 50-an 60-an tiba-tiba mengadu sakit kepala okey uh, kalau sekiranya dia ada uh, gejala sistemik lain misalnya dia berat badan ha merosot dengan cepat uh -huh. kalau dia demam selalu uh -huh. kalau ada mungkin sejarah HIV atau barah otak uh -huh. so semua ni akan menunjukkan kemungkinan penyebab tu dalam masalah dalam otak ya okay. masalah struktur otak uh -huh. so dalam kes tu biasanya kita akan cuba uh, membuat scan lebih awal Okey okay, Baik, banyak lagi perkongsian dan persoalan yeah. sebenarnya yang kita nak ajukan kepada kedua-dua panel kita. Yeah. Tapi sebelum kita nak dengar pandangan orang ramai, kita nak raikan juga rakan-rakan kita di Facebook. Antaranya ada komen dari Zaida Ilani Zainal Abidin. Katanya selamat tengah hari semua. Masa saya pregnant, anak ketiga selalu sakit kepala. Rupanya kena darah tinggi. Alhamdulillah sekarang dah okey. Cuma sambung follow up di klinik dan buat ujian urine tiga bulan sekali. Untuk tengok buah pinggang, buah pinggang okey. Rajin-rajinlah ke klinik untuk berjumpa doktor katanya Fiza. Hmm, bagus, ini sikit yang kita mahulah. Kena sentiasa cakna kan. Kan? Yeah. macam doktor kata tadi sekurang-kurangnya seumur hidup perlu ada satu scan uh, tapi yang ini macam puan tadi uh, cek darah yeah. cek air kencing itu bagus jugalah supaya kalau apa-apa berlaku kita tahu lah. Kita, kita dah tahu mm. macam mana mm. kita nak precautionnya ok mm -hmm. baik kita nak dengar juga apa kata pandangan orang ramai mengenai topik kita hari ini jom kita tengok uh, something macam like, selalu memang pening kepala bila panas ataupun kalau kalau macam stres kerja tu memang pening kepala lah dah. Lepas tu kalau uh, masa I pregnant juga memang pening kepala tahap apa. Ah uh, macam pecah ke apa macam tu like lah. Kalau let's like, say pergi gunting rambut, dia selalu cuci rambut air hilang stres air, pening kepala. Ah uh, tu. Musim-musim panas ni lah. Uh, jadi kalau musim panas ni ada sakit kepala ni kita banyak minum air lah. Cukup-cukup rehat kan. Eh. Uh, most of time kalau tak cukup tidur bangun awal sebab pening lah. The whole day kalau tidur lambat kan. Uh, jadi kalau masa panas macam whole day di sakit okay. so I really don't know what to do so I just tidur uh. macam tu saja. Ja, saya darang cari kepala. Uh, dia bergantung kalau saya selalunya kalau cuaca panas lah dan kurang tidur. Uh, ha, tak ada kekerapan tu tidak tinggi sakit kepala tu sampai tahap yang macam mana? Adakah sampai macam ada seorang orang uh, sampai satu kepala lah pak. Tidak. Mandi? Tidak. Uh, ringan sahaja. Cukup rehat, uh, minum air, minum air kosong yang cukup, sudah okeylah. Saya sejujurnya saya tidak sakit kepala tahap yang macam mana awak cakap tadi. Ah ha, itu dia rata-rata orang ramai di luar sana sakit kepala sebab macam kita lah Liza tak cukup rehat, tak cukup tidur, tak cukup makan pun sakit kepala ke. <laughs> macam, macam lah, macam-macam uh, sakit kepala yang dialami oleh orang di luar sana tapi kalau boleh saya ajukan kepada Dr Lim jugalah. Kalau yeah. kadang-kadang uh, sakit kepala ni ada di bahagian tertentu. Ada orang sakit kepala satu kepala, ada orang sakit berdenyut dekat sini je, ada orang sakit kanan je dan kiri yeah. je. Adakah itu tanda ataupun jenis-jenis sakit kepala yang berbeza? Kita ada pelbagai jenis uh -huh. sakit kepala betul? Ya, yeah, ya. Yeah. Uh, sakit kepala yang paling biasa ialah migraine. Lah. Mm -hmm. So migraine tu daripada bahasa Perancis. Mm. Maknanya migraine hemicranium, separuh kepala. Lah. So ada kan boleh ada sakit di sebelah sahaja. Uh, tetapi dia tak semestinya akan uh, menunjukkan apa-apa dalam scan. Nah tiba-tiba dia ada sakit, dia dia ada kebas atau mm -hmm sampai kelemahan lumpuh sebelah badan, mm -hmm. yang itu ialah satu tanda yang merisaukan saya. So biasanya saya akan buat satu scan. Ada setengah orang bila kita scan MRI dia tak nampak apa-apa pun. So yang itu kita panggil complicated migraine. Okay? Oh, okay. So migraine yang macam ni dia boleh menyebabkan gejala sebelah badan, bukan saja kepala tapi sebelah badan, mm -hmm. dan boleh dirawat dengan. No, senang bila rawat sakit kepala dia. Yang gejala yang lain tu, yang kebas atau lemah tu boleh hilang. Okay. Tapi biasanya saya lebih uh, yakin kalau saya ada satu scan MRI mm -hmm. untuk melihat benda itu. Okey. So, apa-apa pun kita perlu berjumpa dengan doktor dahulu yeah. untuk menjalankan analisis. Yeah. Mungkin Puan Azlita boleh kongsikan. Pernah tak Puan Azlita fikir bahawa sakit kepala yang kita anggap eh, biasa, sakit kepala tak ada apa-apa ini -apa, sebenarnya juga sebenarnya boleh merupakan tanda ataupun simptom awal kepada penyakit-penyakit kita tak tahu? Ya. Yeah. Mm -hmm. Mungkin sebab uh, pada saya, uh, elok kita buat saringan kesihatan uh -huh. untuk tahulah, uh, pergi cepat, uh -huh. pergi awal supaya kita boleh detect apa-apa lah penyakit yang uh -huh. kita mungkin ada, yang kita rasa kita sihat tapi kita tak tahu yang benda tu kita ada. Okay. Ha. Kalau Puan boleh kongsikan, bila dah pun berjumpa dengan doktor, uh, apa diagnosis uh, kepada sakit Puan sebenarnya? Um, Migrain lah. Oh, okay. uh -huh. Jadi sekarang bagaimana keadaannya? Sekarang dah semakin sehat, dah mm -hmm. kurang sakit kepala itu. Mm -hmm. uh, so, ada medication lagi lah. Okay. Uh, uh, so, uh, masih lagi uh, follow up uh, yang berterusan lah. Okay. Okay, uh, baik, dan mm -hmm. oh, Baik, Fiza. Mm -hmm. Dan saya kira tadi kita ada bincang juga sakit kepala ini, saya kira bukan saja dalam kalangan orang dewasa. Mungkin Dr. Lim boleh kongsikan kepada mm -hmm. kami juga. Adakah sakit kepala ini boleh terjadi kepada kanak-kanak? Dan apa pula punca untuk kanak-kanak ini sakit kepala? Okay. So sakit kepala kalau sekiranya bukan sakit kepala sekunder lah, Sakit kepala biasa boleh jadi dalam kanak-kanak uh, juga. Mungkin hmm. mula daripada 5 6 tahun tapi ada lebih, lebih muda juga lah. Tapi hmm. Uh, penyebab dia juga ada kalanya lebih kurang sama. Ada kalanya pemakanan, ada kalanya so, sakit kepala, ada kalanya dia datang sebab keturunan. Okay. Kalau sekiranya okay. dapat Uh, sejarah daripada ibu bapa dia, mereka ada sakit kepala. Ada kemungkinan anak anak itu mungkin ada juga. Okey. Ya. Yeah. Uh, doktor, uh, ini yang saya kira seringkali diamalkan ataupun dilakukan oleh masyarakat kita. Yeah. Bila sakit kepala ni rata-rata saya kira mungkin memang beranggapan perkara ni tak ada apa-apa. Allah -apa. hmm. oh, sakit kepala sikit je mengada-ngada kadang-kadang kan kadang -kadang, mak kita cakap yeah. kan. Yeah. Uh, jadi dan kebiasaannya kita akan merawat sendiri sakit kepala ni. Yeah. Uh, sama ada dengan kita mengambil pil tahan sakit ataupun yeah. apa sajalah ubat-ubatan yang ada di rumah. Adakah ini boleh kita lakukan dalam jangka masa panjang dengan pengambilan ubat-ubat yang kita boleh beli over the kaunter ni kan? Adakah ia sihat ataupun dia juga boleh mendatangkan satu masalah jika kita melakukannya secara berterusan, Doktor? Ya. Yeah. So, nombor satu sakit kepala sangat kerap. Mm -hmm. 90% daripada manusia akan mengada, uh, merasa sakit kepala mm -hmm. satu masa dalam hidup mereka. Mm -hmm. Apa yang kita nak uh, cuba ingatkan semua orang tu ialah sakit kepala ni ialah gejala. So, bila awak ada sakit kepala yang berterusan atau yang tidak hilang uh -huh. okey. Um nombor satu ialah kita kena pastikan dia bukan disebabkan benda yang serius. Okay. Yang kedua ialah kalau dia sakit kepala biasa tapi awak makan ubat terlalu kerap. Uh -huh. Dia boleh menyebabkan satu atau dua benda. Satu okey, kalau awak makan panadol mungkin tak ada masalah besar sangat kecuali kalau ada penyakit hati. Tapi kalau awak makan ubat yang lebih kuat yang kita panggil NSAID macam constance inflax ha? uh -huh. apa yang boleh jadi ya, dia ada kali ada kesan sampingan atas perut dengan buah pinggang kita Jadi okay. Okay? so ada setengah orang yang makan mungkin untuk gout ubat tahan sakit yeah. jangka masa panjang dia boleh ada kerosakan buah pinggang pinjam okay. yeah? okay, Jadi baik. bermakna kita tak boleh suka-suka ambil ubat kita sesuka hati. Kalau sakit yeah. tu lebih baik kita berjumpa dengan doktor walaupun yeah. sakit kepala. Yeah. Oh. Betul oh. betul. Okay. So <laughs> yang yang satu lagi uh, saya nak ingatkan ialah kalau ingatkan awak, awak gambarkan benda ni sebagai suatu uh, gejala otak awak sakit. Dia otak awak cuba memberitahu awak suatu benda yang dalam Sekarang. cara hidup awak mm -hmm. tidak betul. Okey. So misalnya kalau awak tak boleh minum kopi bila minum kopi sakit pula, uh -huh. okay itu ya satu tanda mungkin awak kena cuba pantang tu seminggu dua. Kalau okay. awak nampak tiba-tiba sakit kepala dah hilang, uh -huh. maknanya awak mungkin, ya, menyalahgunakan badan awak. So okay. awak minum benda yang awak tak boleh minum bermakna badan kita dah bagi signal lah doktor yeah. eh okay. ini yeah. perkara yang kita yeah. tak sesuai dengan kita pemakanannya cara hidup mungkin tengok telefon lama sangat pada pagi dan sebagainya maksudnya okay. kita kena ambil, ambil kira ambil kira ambil apa yang yeah. telah disampaikan oleh badan kita dan tadi okay. uh, mm. doktor ada satu mengenai keturunan sangkut kepala mik yeah. ini juga mengenai keturunan yeah. kalau boleh saya bertanya kepada puan Azlinda selain daripada puan Azlinda sendiri ada ke anak ke saudara mara ke ibu bapa yang turut mengalami simptom macam puan Azlinda um, setakat ni tak ada lah mm hmm uh, Uh, tak ada yang sakit kepala yang berpanjangan yang tak baik-baik tu tak adalah. Sikit-sikit tu adalah. Sakit kepala okay. biasa lah maksudnya. Sakit kepala biasa. Okay, sakit kepala manja-manja lah. Okey. Ini soalan daripada penonton kita. dan Saya kira mm. mungkin ramai juga dalam kalangan wanita yang mengalami perkara yang sama. Maksudnya uh, doktor ini daripada uh, Suzi Rahim. Dia kata umur dia meningkat 40-an. Empat, empat mm -hmm. Bila saya datang bulan, uh, saya akan uh, menghadapi sakit pening yang amat sangat. Sebelum ni saya tak pernah mengalami simptom begini. Adakah ini normal? Saya kira bukan mm -hmm. Puan Suzi saja. Ramai dalam kalangan wanita ni yang seawal usia yeah. mereka dah rasa sakit kepala. Yeah. Sakit kepala, sakit belakang dan sebagainya sebagainya. Bagaimana itu, Doktor? Ya. Yeah. ya, itu saya tak pasti untuk kes yang spesifik tu, Tapi uh -huh. ramai wanita yang datang head akan ada sakit kepala. Okay. Apa yang biasanya kita faham ialah bila awak mula nak datang head, uh -huh. signal dia ialah kejatuhan uh, estrogen dalam darah. Okay. Hmm. Yeah? So, selain daripada sakit kepala, mungkin mood kurang sikit. <laughs> lah, uh -uh. ah yeah? uh, so, ada kalinya benda ini datang kalau sakit kepala datang, dia lebih teruk. Okay. Kalau dia ada sakit kepala masa yang lain tu mungkin kurang sikit. Tapi kalau masa periode tu mungkin lebih teruk. Oh, yeah. okay. perubahan hormonlah ini Fiza. Ya, yeah. okey. Tapi apa-apa pun saya kira kita tak boleh ambil mudah, Doktor. Eh, yeah. Tentang yeah. perkara ini. Okey, di penghujung perbincangan ini, mungkin ada sedikit yang nak disampaikan oleh Doktor kepada penonton-penonton kita. Bagaimana kita sebenarnya memang tidak boleh ambil mudah jika kita mengalami masalah sakit kepala ini, Doktor? Silakan. Saya rasa kalau awak ada sakit kepala, jangan ambil ringan sangat. Kena ambil berat. Okey? Tapi biasanya apa yang awak kena tengok nombor satu, ya, bila kita cakap tentang red flag, ya, bendera merah ini, nombor satu ialah kalau awak ada sakit kepala yang datang mendadak, awak tak pernah rasa sakit kepala, tiba-tiba dia datang dengan sangat teruk, uh -huh. ada kemungkinan benda serius macam pendarahan dalam otak. Ya? Nombor dua ialah kalau sekiranya awak ada sakit kepala biasa tapi cara rasa dia dia berlainan dari biasa. Okey. Okay? Walaupun ada migraine lama tapi pengalaman sakit kepala ini berlainan daripada biasa. Yang itu juga perlu tengok kenapa dia berlainan ya. Yeah? Okey. Okey. Okay. okay? okay. Okay, baik, kita, kita nak ucapkan terima kasih kepada Dr. Lim Pohin dan juga Puan Azlinda Tan Zaidi Tan berkongsi kepada kita pelbagai informasi dan juga sudi berkongsi kepada kami pengalaman-pengalaman yang penting pergi jumpa doktor jangan buat tafsiran sendiri tentang diri kita. Hmm, betul, saya suka apa yang doktor katakan tadi kita kena tahu bahawa uh, sakit kepala ini terdiri daripada dua bahagian iaitu yang ringan dan juga sekunder dan kadang-kadang gejala yang uh, berat itu tidak membuktikan bahawa kita mengalami masalah yang berat tapi gejala yang ringan juga tidak membuktikan bahawa kita tidak mempunyai penyakit yang uh, tidak sepatutnya. Jadi apa yang paling penting kita pergi kepada yang pakar untuk mendapatkan nasihat dan juga bantuan tentang keadaan kesihatan diri. Terima kasih sekali lagi. Kita ucapkan kepada kedua uh, dua tetamu kita dan semoga perkongsian hari ini dapat membantu anda. Untuk yang sakit kepala lama tu jangan simpan-simpan, jangan tahan-tahan, jangan makan ubat sendiri. Pergi jumpa mereka yang lebih bertauliah. Kita nak berehat dahulu seketika. Lepas ni kita nak makan-makan Syirah. Wow, kita nak belajar buat burrito. Ha, jangan ke mana-mana. Kita kembali seketika. Nanti. The.